Mantap. Game aku, oh my god, kena yang buka. Dia lain. Ah, don't need anything lah, bodoh lah. Aku mati. Bodoh benar eh. Alka. Eh, banyak banyak stop. Banyak garage. Depan garage. Enemy. Your duty is not over. Ready guys. Reloaded. Bah jump. Boleh. Mati lagi. Let's go. Don't mind. Long. Oh, eh ada city. Ah, nyala city long. Remaining. Last one. 30 seconds left. Woo! Okay, I was the soul. Let's go.